terimalah kepada seluruh ahli wanita UMNO Malaysia, about 1.4 million lah maksimum ahli wanita UMNO Malaysia yang selama 9 tahun saya menjadi ketua wanita UMNO Malaysia, mereka memberi sokongan kepada saya dan saya amat menghargainya kerana saya dapat jalankan tugas-tugas saya dengan tenang. Dan kita telah pun membuat beberapa perubahan ya dalam UMNO, daripada sayap ya wanita UMNO menjadi sayap sehingga menjadi tulang belakang. Jadi saya harap bahawa untuk masa hadapan ini di bawah ketua yang baru akan teruskan perjuangan untuk mengarus perdanakan wanita UMNO di dalam arus perdana politik, terutama di dalam UMNO. Kerana saya lihat bahawa walaupun wanita yang menjadi tulang belakang, tetapi wanita itu sendiri tidak menawarkan diri untuk jawatan-jawatan yang lebih tinggi. Dan juga kaum bapa, saya minta lah mereka mesti memberi galakan dan sokongan kepada wanita, diberi tempat yang lebih bermakna lagi dalam parti. Kalau tidak, UMNO akan ketinggalan.